Bila you dah sediakan employee handbook ni, dah ada, jangan risau, jalan je dulu. Start dulu apa yang ada. Okay, bila polisi ni perlu dipinda? Polisi ni perlu dipinda, ada tiga situasi. Pertama, bila ada berlaku masalah ataupun isu. Bila, guys, dengar ya, bila kita buat nanti dokumen ni, bila kita buat dokumen employee handbook ni, jangan risau dokumen ataupun apa yang kita sediakan tu belum complete. Jangan risau. Sebab bila berlaku situasi perkembangan, ada something, then baru you discover, okay, benda ni kena tambah baik, then baru you tambah baik. Faham? So then there's no such thing that yang kita panggil complete document. Tak, tak semestinya. Mesti ada penambahbaikan, mesti ada perubahan, mesti ada proses penambahbaikan. Sebab tu bila you dah sediakan employee handbook ni, dah ada, jangan risau, jalan je dulu. Start dulu apa yang ada. Jangan tunggu complete, sempurna. Sebab nanti kita akan jumpa dengan masalah isu tu. Nombor dua, polisi ni perlu pindah bila ada improvement, penambahbaikan yang kita nak buat. Kadang-kadang ada satu perkara tu melibatkan proses. Contoh, dulu documentation kita simpan secara fizikal. So kita nak tambah baik, simpan secara online. So adalah perubahan dia tu.